So hari ni kita nak jumpa team Ratu Fariha yang ada dekat Penang. So stay tuned aja. Wanita cantik berniaga team Ratu Fariha. Makan-makan. So sekarang kita nak pergi jalan-jalan kat sini. Jom. Baik korang. So hari ni hari dekat Kelantan. So hari ni hari ni kita nak pergi makan dekat Kopitiam kita. So sekarang kita nak try roti pisang. So sekarang kita dah sampai ke destinasi kedua kita ni dengan agent kita yang dekat Kelantan. Dari Kelantan Bounty they can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, hey, so what's up? Petani kita dekat, I say senang. He said one day behind, so live a life you will remember. So korang, hari ni petang ni kita dah sampai dekat Kuala Terengganu. Kenapa kita dah ada kat sini? Sebab kita nak jumpa agent kita. Sampai dekat hotel Landmark, kita dah jumpa team kita yang dekat Johor kau. So korang stay tuned, okay? So sekarang kita ada dengan team Johor kita. Sky comes falling down for you.
semua. So hari ini adalah hari last kita untuk road tour. Kita akan jumpa dengan ejen Melaka. So korang stay tune, okay? Up with this Prince song inside my head. Hands up if you're down to get down tonight, 'cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight, 'cause it's always a good time. Come on.